وعلى آله وصحبه أجمعين. Bagaimana dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita memulakan pengajian bagi kitab Bidayatul Hidayah dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita berkumpul pada tempat yang bahagia ini. Mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan sebab ini Allah mengabulkan hajat dan menjaga kita daripada segala bala, bencana, musibah di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka di dalam kitab Bidayatul Hidayah kita telah sampai kepada bahagian yang pertama di dalam kitab ini, yang mana penulis Al-Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali radhiyallahu an, beliau membicarakan tentang adab-adab melaksanakan ketaatan. Sebab beliau mentafsirkan perkataan taqwa kepada dua perkara. Yang pertama sekali adalah melaksanakan ketaatan kepada Allah. Yang kedua adalah menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Jadi beliau akan membicarakan bahagian yang pertama ini. Maka beliau menukilkan hadis qudsi yang sahih diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari, dan ini daripada hadis yang masyhur yang biasa para ulama, lebih-lebih lagi ulama tasawuf, menukilkan dalam kitab-kitab mereka. Sebab ini merupakan daripada perkara yang mana Nabi SAW menerangkan jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sebelum itu penulis membicarakan tentang amalan-amalan yang wajib dan amalan-amalan yang sunnah. Maka beliau mengatakan amalan yang wajib itu ibarat modal kita, manakala amalan yang sunnah itu adalah keuntungan kita. Jadi kita ada modal dan kita ada keuntungan. Maka seseorang itu tidak hanya bahagia dengan ada modal sahaja, tetapi dia mesti ada keuntungan. Jadi bagaimana kita mendapatkan keuntungan? Dengan kita melaksanakan yang sunnah setelah kita melaksanakan yang wajib. Jadi kita akan kembali kepada hadis ini. Minggu lepas kita belum lagi masuk kepada hadis ini sebab hadis ini memerlukan sejarah yang agak panjang sedikit. Jadi ini adalah hadis yang dikenali sebagai hadis qudsi. Hadis qudsi berbeza dengan hadis biasa. Hadis qudsi Nabi SAW menerangkan lafaz daripada kalam Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala memberikan wahyu kepada Nabi SAW dan Nabi menerangkan wahyu tersebut. Berbeza ini dengan hadis yang mana merupakan daripada percakapan dari Nabi SAW. Jadi kita ada beza di antara hadis qudsi dengan hadis yang biasa. Itu sebab dalam hadis qudsi biasa disebutkan bahawasanya Allah berkata. Allah berkata. Tetapi Nabi SAW dia menerangkan apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu sebab hadis ini bermula dengan mengatakan yaqulullahu tabaraka wa ta'ala, Allah mengatakan. Allah mengatakan, ma taqarraba ilayyal mutakarribuna bimisli ada'i maftaratu alaihim. Bahagian yang pertama, Allah mengatakan tidaklah seseorang itu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala seperti melaksanakan apa yang diwajibkan ke atasnya. Maksudnya perkara yang paling penting sekali bagi manusia adalah melaksanakan apa yang diwajibkan oleh Allah. Dan perkara yang wajib ini maksudnya adalah kalau kita tidak melakukannya ada azab. Kalau kita tidak melakukannya ada azab baginya. Jadi bila kita mengatakan salat itu adalah wajib, apa maksudnya? Maksudnya kalau kita tidak melakukannya ada azab. Kalau kita tidak melakukannya ada dia punya punishment. Ada dia punya azab. Dan apabila kita melaksanakannya diberikan pahala yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Manakala amalan yang sunnah dia adalah sesuatu perintah yang ditekankan, akan tetapi tidak ada azab yang mengiringinya. Kalau sekiranya seseorang itu tidak melakukan yang sunnah, tidak ada azab.
yakni sebagai misal solat qabliyah dengan ba'diyah. Kita dalam mazhab Syafi'i kita menganggapnya sebagai sunnah muakkadah. Yakni maksudnya kalau kita tidak melakukannya, adakah yakni kita berdosa? Tidak berdosa. Tapi di sini kita berbeza dengan mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi mengatakan qabliyah, ba'diyah wajib. Masya Allah, cuba bayangkan kita ikut mazhab Hanafi. Kita tak ada pilihan. Sebelum ini kita melakukan solat zuhur tadi, wajib qabliyah, wajib. Yani maksudnya kalau kita meninggalkan dia haram hukumnya. Ada yani adab. Cuma kita kadang-kala dalam mazhab Syafi'i kita memperlekehkan sedikit qabliyah dengan ba'diyah. Sebab dalam mazhab Hanafi, kalau kita sembahyang di masjid Hanafi, kita lihat semua yang melakukan qabliyah, betul gitu. Lepas azan kita lihat masya-Allah satu masjid. Allahu akbar. Begitu juga yakni orang-orang muda dan sebagainya, kanak kecil, dan semua ini solat yakni qabliyah. Begitu juga dengan solat witir dengan ba'diyah mereka. Jadi ini definisi bagi wajib dengan sunnah. Jadi wajib beza dengan sunnah, ada azab kalau tidak dilaksanakannya. Manakala sunnah tidak ada azab yang dikenakan. Jadi hadis ini menerangkan bahawasanya perkara yang penting sekali adalah melaksanakan yang wajib. Perkara yang penting sekali adalah melaksanakan wajib. Maka Allah mengatakan tidak ada perkara seperti wajib. Tidak ada perkara yang seperti yang wajib. Yang maksudnya ada azab kalau ia tidak dilaksanakan. Berbeza dengan amalan yang sunnah dengan amalan yang lain. Maka seterus itu wala yazalul 'abdu yatakarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Ini adalah perkara yang sangat penting sekali ya. Yani Allah mengatakan dan tidaklah seorang hamba itu mendekatkan dirinya kepada aku dengan melakukan yang sunnah sehingga aku mencintainya. Yani pertama sekali bila Allah mengatakan tentang wajib, tidaklah seseorang itu mendekatkan dirinya kepada aku dengan melakukan yang wajib seperti amalan itu, amalan wajib. Manakala dalam sunnah ini apa Allah mengatakan, tidaklah seseorang itu mendekatkan dirinya kepada aku dengan amalan yang sunnah sehingga aku mencintainya. Jadi di sini para ulama kita mengatakan melakukan amalan-amalan yang sunnah, apa manfaatnya? Manfaatnya adalah kita mendapatkan kecintaan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Yani kalau orang menanyakan soalan bagaimana kita nak Allah sayang kepada kita, bagaimana kita nak Allah ini sayang ini kepada kita, perkara yang pertama sekali adalah lakukan yang wajib dan selepas itu laksanakan yang sunnah. Ini jalan menuju kepada Allah, jalan yang ini mendapatkan kecintaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Amalan yang wajib adalah modal kita, manakala amalan yang sunnah dia adalah keuntungan. Dan keuntungan, segala keuntungan apabila Allah mencintai kita. Tetapi kenapa kita lihat amalan sunnah, Nabi mengatakan daripada hadis ini dia mendapatkan kecintaan Allah. Kenapa pula amalan sunnah dan bukan amalan wajib? Apa keistimewaan amalan sunnah? Ini soalan. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengatakan kalau dia melakukan amalan yang wajib aku akan mencintainya? Tetapi dalam hadis dia mengatakan dia melakukan amalan yang sunnah sehingga aku mencintainya. Jadi soalannya adalah apa bezanya? Kenapa amalan wajib tidak diiringi dengan cinta, manakala amalan sunnah diiringi dengan cinta dalam hadis ini? Maka di sini para ulama mereka menerangkan amalan yang wajib dengan amalan yang sunnah, apabila kita melakukannya keadaannya berbeza. Bagaimana berbeza? Ada orang misalan dia melakukan solat 5 waktu sebab dia wajib. Kalau kita menanyakan kepadanya, kenapa awak solat? Dia mengatakan, apa nak buat, ini solat wajib, nanti saya kalau mati saya takut nanti saya diazab ini pada hari kiamat. Jadi dia melakukan solat kerana apa? Nak selamat. Yani sebab dia adalah wajib. Tapi kalau solat tidak diwajibkan, mungkin dia tidak melakukan. Cuba kita bayangkan kalau solat 5 waktu ni sunnah, agak-agak ada tak orang solat? Kalau kita mengatakan solat zuhur, solat asar, maghrib, isyak, semua sunnah sahaja. Agak-agak ada tak orang datang masjid yang ni nak melakukan solat, ataupun hatta di rumah.
Mungkin yang melakukan yang ini segelintir saja. Tetapi kenapa kebanyakan orang melakukan yang wajib lebih daripada yang sunnah? Sebab mereka mengetahui yang wajib ini adalah perkara yang diwajibkan oleh Allah, dan di sebaliknya ada adab. Sebab manusia fikir yang ini pasal mati, betul ke tidak? Mati nanti bagaimana nanti? Ulama Islam ini mengatakan nanti apabila anak Adam ini meninggal dunia, maka dia meninggalkan segala-galanya melainkan amalannya. Dan bagaimana di kubur nanti manusia akan dipersoalkan tentang iman dan amal. Dan manusia yang ini akan dibangkitkan pada hari kiamat dan amalannya akan ditimbangkan. Dan barang siapa yang tidak melakukan salat, kita ada hadis-hadis Nabi, ancaman bagi orang yang tidak melakukan salat. Jadi ada orang misalan, kebanyakan orang yang ini melakukan salat ini sebab takut azab. Sebab ini salatnya diwajibkan. Kalau salat tidak diwajibkan, ramai orang tidak akan melakukannya. Jadi kebanyakan kita melakukan yang wajib sebab dia wajib. Boleh faham insya-Allah ya? Tetapi beza dengan amalan sunnah. Kalau kita menanyakan kepada orang, kenapa awak melakukan amalan sunnah? Jawapannya berbeza. Kalau amalan yang wajib, orang mengatakan sebab apa nak buat ini wajib, ni kita sebagai orang Islam kita nak kena buat. Tapi amalan yang sunnah kita ada pilihan, betul ke tidak? Amalan sunnah baru menguji kita punya kecintaan kepada Allah. Seseorang itu apabila dia melakukan amalan sunnah dan dia mengetahui itu adalah sunnah, kenapa dia melakukannya? Untuk mendekatkan diri kepada Allah. Sebab dia mengetahui amalan sunnah menyebabkan Allah sayang yang ini kepadanya. Itu sebab Allah Subhanahu Wa Taala sayang yang ini kepada orang yang memperbanyakkan amalan yang sunnah. Sebab kebiasaannya dia berdasarkan kepada ikhlas. Sebab dia ada pilihan untuk tidak melakukannya. Dia ada pilihan. Sebab dia bukan wajib, dia tidak ada adab, dia mengiringinya. Kalau dia tidak melakukannya yang ini, tidak ada apa-apa. Tetapi dia memaksa dirinya melakukan yang sunnah sebab dia tahu ini adalah cara untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia mengetahui yang ini bahawasanya hidup ini adalah ujian dan Allah adalah maksud, dan kita sedang menuju kepada Allah, dan kita nak sampai yang ini kepada Allah sebelum dia ini datang ajal, supaya kita dirahmati oleh Allah di dunia dan akhirat dan dibangkitkan bersama para nabiin dan siddiqin wa syuhada'i was salihin. Ini adalah jalan mereka, maka saya mengikuti jalan ini sebab yakni dia menuju yakni kepada kejayaan. Ini adalah siratal mustaqim yang Allah mengatakan ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim Jadi seseorang itu mengikuti jalan para anbiya dengan melakukan apa yang disunatkan. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Sekarang kita masuk kepada bahagian kedua hadis. Masya Allah, bahagian kedua ini penuh ini dengan makna apa yang dalam bahasa Arab kita panggil majaz. Bahagian kedua ini maknanya sangat luar biasa. Ya, kalau kita baca hadis ini, subhanallah, ini perkara sangat luar biasa bagi saya. Kenapa? Lihat ini apa Allah mengatakan. Yani setelah Allah mengatakan tidaklah seseorang itu mendekatkan diri kepada aku dengan melakukan yang sunnah sehingga aku mencintainya. Selepas itu apa Allah mengatakan? Fa idza ahbabtuhu, apabila aku mencintainya. Nampak? Yani Allah Subhanahu Wa Taala meneruskan. Yani apabila aku mencintainya, mencintai siapa? Yani apabila aku mencintai orang ini yang melakukan yang wajib dan melakukan yang sunnah dan mendekatkan diri dengan sunnah sehingga yani aku mencintainya, dan apabila aku mencintainya kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, maka aku adalah pendengarannya apabila dia mendengar. Bagaimana kita nak faham ini? Wahai jemaah sekalian. Yani Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan apabila aku cinta kepadanya, Allah mengatakan aku adalah pendengarannya. Macam mana kita nak faham ini? Allah ada pendengaran kita. Yani Allah mengatakan apabila aku cinta ini kepadanya, aku adalah pendengarannya apabila dia mendengar. Selepas itu Allah mengatakan wa basarahu alladhi yubsiru bihi, aku adalah penglihatannya apabila dia melihat. Aku adalah pendengarannya apabila dia mendengar. Aku ada penglihatannya apabila dia melihat. Walisanahu alladhi yantiqu bih, dan aku adalah lidahnya apabila dia berbicara.
wa yadahu allati yaftishu biha, dan aku adalah tangannya apabila dia menyentuh, wa rijlahu allati yamshi biha, dan aku adalah kakinya apabila dia berjalan. Jadi Allah mengatakan aku ada pendengarannya apabila dia mendengar, aku ada penglihatannya apabila dia melihat, aku adalah tangannya apabila dia berpegang, aku adalah kakinya apabila dia berjalan. Yakni daripada maksudnya adalah seseorang ini apabila sampai kepada tahap ini, dia banyak melaksanakan apa yang disunatkan sehingga dia mendekatkan dirinya kepada Allah dan Allah mencintainya. Maka tidaklah dia melihat melainkan dia melihat akan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah dia mendengar melainkan dia mendengar kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah dia memegang melainkan dia merasai kebesaran Allah Subhanahu wa taala, dan tidaklah dia berjalan melainkan dia merasa